bersiaran langsung dari Medan Selera Taman Astakona berhadapan dengan gerai ayam gepuk viral Bandar Tasik Selatan. Anda sedang menonton episod kejap. Kenapa kita syuting kat Medan Selera ni? Sebab sini ada yang gepuk viral bro. Kau ni senang berbenar terpengaruh. Sekarang semua benda dia orang letak kataan viral, bye. Jual kuih keria dekat tepi jalan pun dia kata kuih viral. Lepas tu kalau makanan tu dia kata viral, bukan maksudnya ada keracunan makanan ke? Tak bro. Ini ayam gepuk dia lain. Dia ada bayam crispy. Dia viral weh. Bayam crispy. Kenapa tak bagi bayam garing je? Kenapa tak kena pakai crispy garing tak ada kan? Sebab bayam garing dia tak viral. Bayam crispy baru dia top buy. Label top global gepuk. Dah apa korang semua ni? Ayam gempuk viral Bandar Tasik Selatan Apa owner dia bekas penyanyi ke apa? Tak apalah. Okey tuan-tuan, anda sudah menonton episod ke-17 Sembang KS. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera para penonton dan pendengar sekalian. Anda sekali lagi bersama dengan kami di Sembang KS. Satu rancangan komentari mengenai isu-isu semasa dan berita terkini yang meliputi politik, hiburan, ekonomi dan kadang-kadang kita bincangkan mengenai perkara-perkara yang sedang tunar atau menjadi aliran terkini. Apa yang dimaksudkan dengan menjadi aliran terkini? Contohnya dah kenapa semua benda tiba-tiba letak pistachio lah pula. Mentang-mentang lah kunafa pistachio tu meletup. Asal orang pergi umrah je kirim beri dekat bin Daud. Jadi sekarang semua benda kau nak tak pistachio juga. Ayam gepuk pistachio, nasi kerabu pistachio, nasi lemak pistachio, matcha latte pistachio. Tiba. Kiranya pistachio ni sekarang the new chill lah. Dulu semua benda tak cheese. Dari goreng pisang sampai ke steak bun. Ni macam kita kecil dulu lah kan. Apa beza burger biasa dengan burger special? Yang special dia letak telur. Okey, Sembang KS merupakan sebahagian dari produk Keluar Sekejap yang direka bentuk khas kepada segmen tertentu. Ada yang kata kalau podcast Keluar Sekejap tu macam berita utama. Waktu prime time, dia kupas isu-isu semasa dan dasar kerajaan, politik, ekonomi dan sukan. Sembang KS ni dikira macam rancangan sampingan. Dia masih mengenai politik dan isu-isu semasa, tapi macam orang katalah, Keluar Sekejap tu berita utama. Sembang KS ni dia macam melodi untuk politik lah kot. Orang kata lah kan. Cuma kita tak ada terjah-terjah lah. Dan apapun kita mulakan dengan berita paling besar minggu lepas, iaitu Barisan Nasional bersama dengan Perikatan Nasional berjaya membentuk pentadbiran di Negeri Sembilan minggu lepas dengan kemenangan penuh bergaya dalam pilihan raya negeri minggu lepas. Gabungan BNPN ini melepasi pegangan 2/3 kerusi di Dewan Pimpinan Negeri, merampas kedudukan Menteri Besar Negeri Sembilan dari Pakatan Harapan yang membuatkan ramai penganalisis meramalkan kebangkitan gelombang baharu BNPN dalam siri pilihan raya yang akan datang. Bukan itu sahaja, seperti tamparan yang hebat buat Pakatan Harapan, mantan Menteri Besar Negeri Sembilan dan Setiausaha Agung DAP, Datuk Seri Aminuddin Harun dan Anthony Loke. Bukannya Datuk Seri Aminuddin Harun tu Setiausaha Agung DAP, dia mantan Menteri Besar. Dan Anthony Loke, Setiausaha Agung DAP. Kedua-duanya tewas di kerusi masing-masing, iaitu Aminuddin tewas di Linggi dan Anthony di Chenah. Ini merupakan petanda jelas bahawa gelombang pengundi, khususnya di kalangan pengundi Melayu Bumi Putra yang mendukung kerjasama baru ini di antara BN dan PN. Tamparan ini bukan sahaja ke atas Pakatan Harapan, tapi turut menemplak Bersatu yang turut tumpas di semua kerusi yang mereka bertanding luar dari logo dan Pakatan Perikatan Nasional. Sebaik saja keputusan jelas menyebelahi pihak gabungan Barisan Nasional dan Perikatan Nasional, dilaporkan pengurusi Barisan Nasional, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, telah menghadap Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Mukhlis Ibni Almarhum Tuanku Munawir, bagi memperkenankan calon-calon Menteri Besar Negeri Sembilan sekaligus menamatkan spekulasi sebelum ini yang menular di media sosial bahawa mungkin ada pihak yang akan mengangkat sumpah atau mempersembahkan nama kepada individu lain di Istana Seting. Kita jangan lupa antara punca mengapa pilihan raya ini berlaku ialah penarikan sokongan Barisan Nasional ke atas kerajaan sebelum ini hasil dari krisis adat yang dikatakan gagal diuruskan oleh Aminuddin. Kemunculan Zahid Hamidi ke Istana Hinggap dan menghadap Yang di-Pertuan Tuanku Mukhlis lihat menandakan pendirian Barisan Nasional berkaitan isu ini.
Maka dengan ini kami di Sembang KS mengucapkan tahniah kepada Datuk Ismail Hasif selaku Menteri Besar Negeri Sembilan yang ke-14. Ketua UMNO Kuala Pilah dan Adun Juasih itu telah mengangkat sumpah kira-kira pada jam 11 pagi di hadapan yang di-Pertuan yang ke-11. Namun yang menarik perhatian, istiadat ini tidak dihadiri oleh pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Sembilan, Datuk Seri Jalaluddin Alias, yang mengatakan beliau menerima notis singkat pada jam 4.50 pagi. Datuk Seri Jalaluddin merupakan antara calon Menteri Besar yang disebut-sebut sebelum ini. Dan tidak lama selepas pelantikan Menteri Besar baru Negeri Sembilan selesai, dilihat mungkin isu adat ini belum lagi padam apabila mantan Menteri Besar Negeri Sembilan, Tan Sri Rais Yatim, mempersoalkan proses pelantikan ini yang dikatakan dicampuri orang luar. Beliau yang secara terang-terangan merujuk pada tindakan Presiden UMNO, iaitu orang luar, yang dikatakan mencaturkan kedudukan Menteri Besar dan secara jelas menyebut bagaimana tindakan ini telah mengetepikan jasa dan kedudukan Datuk Seri Jalaluddin Alias. Seharusnya, keadaan dalam Negeri Sembilan dari segi adatnya, orang luar tidak boleh campur. Tetapi ini sudah berlaku. Dan dengan itu pula diketahui pada hari ini bahawa seseorang yang tidak disangka-sangka telah dilantik sebagai Menteri Besar. Dalam soal yang sedemikian, adakah Undang yang 4 bersetuju? Adakah Undang yang 4 diperhitungkan? Setahu saya, tidak ada. Bagaimana boleh perlantikan itu berlaku? Wallahu alam. Dalam suasana beginilah, maka keciciran kita membalas budi pemimpin-pemimpin yang telah bertungkus lumus diketepikan. Seperti Datuk Seri Jalaluddin Alias yang telah tidak tampak jasanya diiktiraf dalam bentuk budi yang seharusnya diperhitungkan. Jika ini terus berlaku, adat di Negeri Sembilan ini ditentukan oleh orang luar, bukan oleh sanak yang berada di Negeri Sembilan atau termaktub dalam lopaknya yang berpadi dan sawahnya yang telah berhabuan. Sedap kan kita dengar bahasa Tan Sri Rais Yatim tu yang bersulam dengan pelbagai perumpamaan. Dan kalau penonton dan pendengar sekalian yang mungkin sedikit keliru dengan apa yang cuba disampaikan dengan bahasa yang begitu sastranya, izinkan saya menterjemahkan apa yang dikatakan dalam kias bahasa Melayu adat kepada kias bahasa RXZ members. Macam ni bro kan, dia cakap macam ni senang kan. Dalam isu lantik-lantik ni ada orang luar dah macam potong tangkona. Jadi tak gentle lah brother. Kau sudah salah orang yang sepatutnya. Tak patut macam ni bro. Macam masuk kawasan tak bagi salam. Kena ke tepi macam tu. Kawasan ni dia ada ayah dia ada abang long dia. Kau kena bagi salam dulu. Macam kami semua ni tak wujud. Kami tak aman, tapi kami ada. Terjemahan mudah dia lah. Paraphrasing orang kata. Jadi mengapa pandangan Rais Yatim ni mempunyai pemberatnya tersendiri kerana kedudukan beliau sebagai pengerusi Parti Wawasan Negara, salah satu komponen dalam Perikatan Nasional dan juga merupakan peguam utama dan penasihat kepada Undang yang 4. Sama ada kemulut ini akan berpanjangan, kita masih lagi belum pasti. Cumanya, semua alasan terdahulu untuk perkara ini berpanjangan sepatutnya tidak lagi menjadi isu, memandangkan tidak seperti kerajaan negeri sebelum ini, pentadbiran telah pun diberikan pada pihak yang lain dengan mandat yang begitu jelas dalam Dewan Undangan Negeri. Yang macam kita cakap tadi, kenapa pilihan hari ini diadakan, tertarik sokongan itu ditarik kerana Menteri Besar sebelum ini dilihat gagal untuk menguruskan isu adat. Macam mana pula kali ini? Kita serahkanlah kepada Menteri Besar yang baru. Dan kali ini pula dia ada mandat yang jauh lebih besar daripada Menteri Besar dahulu. Mendapat sokongan lebih daripada 2/3 Dewan Undangan Negeri. Dan dari politik kita berpindah kepada berita sukan dengan kemenangan yang amat manis oleh jago berbasikal trek negara Datuk Azizul Hasni Awang yang menamatkan penantian selama 16 tahun untuk meraih pingat emas Sukan Commonwealth selepas muncul juara acara keirin lelaki di Velodrome Sir Chris Hoy. Dan lebih manis lagi, pocket rocket man kita ini memenangi emas pada umur 38 tahun, menewaskan atlet yang jauh lebih muda, membuktikan abang masih ada lagi bisa. Dah macam slogan untuk duta tongkat Ali ni. Pencapaian Azizul Hasni ini merupakan sebahagian dari prestasi cemerlang kontingen negara di Sukan Commonwealth di Glasgow, Scotland, di mana kita telah memenangi 8 emas, melepasi sasaran asal 5 pingat emas dan menandakan pencapaian terbaik dalam tempoh 16 tahun sejak Sukan Commonwealth di New Delhi pada tahun 2010.
Untuk pengetahuan semua, pencapaian terbaik Sukan Commonwealth kita ialah pada tahun 1998 di mana ianya diadakan di Kuala Lumpur, Malaysia. Menarik 1998 ni sebenarnya tahun yang agak bersejarah untuk Malaysia di mana dalam masa setahun ni, dalam tahun 1998 saja, kita anjur Sukan Commonwealth, Tun Mahathir memecat Datuk Seri Anwar Ibrahim, kelahiran Gerakan Reformasi, kita masih berada dalam krisis kewangan Asia, KLIA memerlukan operasi secara rasmi, Putra LRT dibuka dari stesen Gombak ke stesen Kelana Jaya, sekarang nama dia ialah jajaran Kelana Jaya, dan Ella menyanyikan lagu Spending in the Eyes of the World. Dan juga Siti Nurhaliza memenangi anugerah juara lagu dengan Cindai, dan 1998 juga ialah tahun kelahiran lagu rock kapak jiwang yang menjadi lagu pasca rasmi untuk mereka yang putus cinta, tidak lain tidak bukan lagu legenda Rindu Serindu-Rindunya oleh kumpulan Spoon. Jadi kalau anda tertanya-tanya lah, bagi saya jugalah, dalam banyak-banyak lagu inilah saya kira lagu terpaling putus cinta. Kenapa? Sebab dia punya rindu dekat ex dia bukan sebarang rindu, tapi rindu serindu-rindunya. Dia punya pilu bro, bukan pilu biasa, sepilu-pilunya. Tapi dia masih nak juga. Dia mahu semahu-mahunya. Tapi tak jadi. Bila tak jadi, dia malu. Semalu-malu. Sebab itulah, dialah yang terpaling putus cinta. Apalah sangat adal Baik dari sukan fizikal, kita beralih pula ke sukan permotoran di mana rasmi sesuatu yang saya sendiri dan jutaan peminat sukan permotoran tidak jangka, iaitu perlumbaan F1 kini kembali ke Malaysia. Ini berlaku kerana ketidaktentuan perang di antara Iran dan Amerika Syarikat yang membuatkan Timur Tengah berada dalam keadaan yang tidak berapa menentu. Maka kini sahlah perlumbaan F1 kini kembali ke litar Sepang. Tapi ianya bukanlah Malaysian Grand Prix. Tetapi ianya masih lagi digelar sebagai Bahrain Grand Prix yang dibuat di Kuala Lumpur. Atau nama rasminya Formula One Gulf Air Bahrain Grand Prix in Malaysia. Panjang nama dia. Jadi kenapa ini berlaku? Kerana ini masih lagi anjuran Bahrain. Cuma dia sewa dan bayar untuk guna litar F1 di Sepang. Peminat rata-rata melompat kegembiraan akan berita ini, dan bukan sahaja di kalangan peminat F1 Malaysia, tetapi termasuk peminat seluruh dunia yang mahu melihat litar legenda ini beraksi semula. Sepang yang terkenal dengan reka bentuknya yang memberikan banyak ruang dan peluang untuk pelumba memotong dan membuat pertempuran lumba, terutama suatu pusingan tajam, turut menampilkan ketidaktentuan yang tersendiri, terutama bila membabitkan cuaca. Contohnya 2009 memperlihatkan antara perlumbaan yang paling basah dalam sejarah F1, di mana perlumbaan terpaksa dihentikan pada pusingan ke-31 bila litar seolah-olah macam dah banjir. Meriah ya kalau dalam perlumbaan bulan Oktober ni akan menerima kehadiran hujan monsun Malaysia. Barulah ianya serasi dengan namanya, The Bahrain Grand Prix Malaysia. Get it? Buff and Drag Grand Prix. Okey apalah, aku ada teka-teki. Kenapa pemandu Malaysia susah nak menang F1? Kenapa? Sebab setiap kali ada accident, dia slow down nak tengok nombor plate. Lepas dia tengok nombor plate, nak tengok pula driver. Melayu ke Cina? Tapi kalau India accident memang kecoh lah dekat threads dengan Facebook nanti kan. Kesian jadi minority right. Itulah dia lumrah budaya masyarakat kita Tapi bila sebut pasal lumrah budaya masyarakat, pada awal pembukaan tadi saya ada menyebut yang Sembang KS selain dari kita mentelaah isu-isu semasa, kita juga membicarakan apa yang disebutkan sebagai trend masa kini. Trend atau ikutan ni tidak semestinya berkaitan fashion, lagu atau tarian dalam TikTok. Dia juga boleh menjadi perkara lumrah atau kebiasaan di kalangan rakyat Malaysia. Dan episod kali ini kita nak lihat satu perkara yang hampir lumrah kepada lebih daripada 90% rakyat Malaysia. Peratusan tu saya reka juga sebenarnya, tapi sebahagian besar peratus rakyat Malaysia yang dewasa, iaitu isu hutang ataupun hutang peribadi. Tapi sebelum kita mulakan perkara ini, saya nak tanya satu soalan. Cuba anda bayangkan, katakanlah tiba-tiba tengah bulan ni, tiba-tiba dalam baki akaun cuma tinggal beberapa ratus ringgit saja. Besok pula TNB nak potong elektrik. Sebab minggu lepas baru je kita repair kereta sebab rosak tengah jalan, banyak duit habis. Anak pula minta duit sekolah. Peti ais kosong. Besok nak kena potong elektrik ni sebab kita lupa nak bayar bil.
apa yang anda akan buat? Dulu mungkin telefon mak ayah, pinjam kawan atau terpaksa kat perut beberapa hari. Hari ni, buka telefon, tekan satu aplikasi, bagi IC, ambil gambar selfie, isi borang, masuk maklumat kerja. Lepas tu, niat, pinjaman anda telah diluluskan. Tak sampai 1 hari, duit dah masuk. Senang kan? Inilah topik kita pada hari ini, iaitu isu persoalan hutang. Dan bagaimana kalau berhutang kini, dah semudah memesan makanan melalui e-hailing. Apa yang sedang berlaku dan apakah bentuk cerminan ekonomi kita kalau perkara ini sangat mudah berlaku? Sebab tidak seperti dahulu, di mana kalau kita nak minta hutang, macam-macam syarat dan raya yang perlu dibuat. Kini pemberian hutang itu ibarat satu bentuk komoditi mudah atau perkhidmatan yang boleh dapatkan di hujung jari. Memanglah secara teknikal, pemberian hutang itu adalah satu bentuk produk perkhidmatan. Itulah produk utama bank-bank di dunia. Namun kita nak lihat apakah implikasi apabila mendapatkan hutang itu kini teramatlah mudah. Baik, baru-baru ini Kementerian Kewangan mendedahkan rakyat Malaysia kini mempunyai lebih dari 5 bilion hutang melalui skim beli sekarang dan bayar kemudian ataupun buy now pay later BNPL. 5 bilion jumlahnya. Dan itu baru satu jenis hutang sahaja. Belum masuk lagi pinjaman dari syarikat pemberi pinjaman wang berlesen secara dalam talian. Belum masuk pinjaman koperasi, masuk pinjaman kad kredit atau pinjaman peribadi. Persoalannya di sini, labakan produk hutang itu menandakan ada permintaan yang tinggi untuk produk dan perkhidmatan seperti ini. Maka kita tertanya-tanya, adakah rakyat Malaysia semakin boros atau adakah rakyat Malaysia semakin susah? Atau mungkin kedua-duanya? Ini adalah perbincangan kita dalam episod ini. Kenapa kita tiba-tiba cakap pasal hutang ni? Ramai orang ingat hutang ni isu disiplin. Kalau tak mampu janganlah pinjam bro. Sedap bunyi kan? Macam orang kata kalau nak kurus janganlah makan gitu. Tapi realiti ekonomi tidak semudah itu. Kajian oleh Khazanah Research Institute menunjukkan terdapat peningkatan di mana pengguna beli sekarang bayar kemudian atau mereka yang menggunakan buy now pay later menggunakan kredit untuk membeli barangan keperluan asas seperti barangan dapur, bahan bakar, bil elektrik dan keperluan asas perubatan. Walaupun majoriti masih membuat pembelian besar seperti barangan bukan keperluan macam barangan elektronik atau barangan fashion, tetapi terdapat peningkatan trend yang jelas dalam penggunaan skim buy now pay later untuk pembelian bukan mewah atau pembelian untuk produk atau gaya perkhidmatan gaya hidup. Maknanya dibayar tu untuk keperluan harian dia. Ini menunjukkan satu petunjuk ekonomi yang agak membimbangkan. Sebab dalam teori ekonomi, hutang pengguna biasanya digunakan untuk membawa pembelian masa depan kepada hari ini. Contohnya orang beli motosikal, beli komputer, bayaran universiti. Ini macam satu bentuk laporan masa depan. Kita ambil hutang rumah kerana satu hari kita nak di penghujungnya kita nak miliki hak tanah. Kita ambil hutang beli kereta sebab pelaburan untuk memudahkan kehidupan seharian kita untuk pergi kerja dan sebagainya. Kita ambil hutang pendidikan dengan harapan kita akan mendapat pekerjaan dan peluang ekonomi yang lebih baik dengan sekeping ijazah akademik. Tapi sekarang dah mula ada yang menggunakan hutang sebagai satu alat untuk kelangsungan hidup. Bertahan hingga hujung bulan. Maknanya, kredit bukan lagi untuk membiayai pertumbuhan atau satu bentuk pelaburan. Kredit digunakan untuk membiayai kelangsungan hidup. Kalau rakyat terpaksa berhutang hanya untuk makan, itu bukan petanda masalah disiplin kewangan semata-mata. Itu boleh jadi petanda kos sara hidup sudah mengatasi pertumbuhan pendapatan dan ini juga memberi perspektif yang berbeza apabila kita melihat angka KDNK atau GDP. GDP atau KDNK akronim untuk keluaran dalam negara kasar adalah ukuran yang digunakan untuk menilai saiz dan tahap ekonomi sesebuah negara. Kalau nilai KDNK itu makin tinggi, itu antara petanda saiz ekonomi sebuah negara itu. Maknanya kalau lagi tinggi KDNK dia, besarlah ekonomi dia. Panjang kalau kita nak cerita KDNK ni, tapi salah satu penanda aras bagi nilai KDNK ialah apa yang dipanggil consumption atau penggunaan, nilai penggunaan ataupun the consumption value, iaitu jumlah perbelanjaan isi rumah atau individu ke atas barangan dan perkhidmatan. KDNK mungkin meningkat, perbelanjaan pengguna juga mungkin meningkat. Tapi kalau sebahagian besar dari perbelanjaan itu sebenarnya dibiayai hutang, timbul persoalan, adakah ekonomi benar-benar sihat? Adakah nilai KDNK itu benar-benar menunjukkan kepada keadaan ekonomi yang sebenar? Dulu kalau kita nak pinjam duit dekat bank misalnya, kita kena isi borang, kena tunggu pegawai telefon balik, kena hantar slip gaji, kadang-kadang tunggu seminggu. Ramai orang marah, bank ni lambat lah nak pakai duit ni. Itu yang sampai viral, panggilan hangit DJ radio menyamar jadi pegawai bank, kata pinjaman peribadi tak lepas sebab dia nak gunakan untuk kahwin. Halo, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Kenapa? Boleh cakap dengan Cik Zudin ke ni? Cikgu Zudin, aku tengah ada kerja ni. Siapa ni tiba-tiba call ni? Dia macam ni cikgu. Saya daripada... Cepat sikit, aku cepat ni. Okey, saya daripada... nak beritahu ni yang bawa loan Cik Izzuddin tu tak lulus tu. Kenapa? I buat loan tu. Kenapa tak boleh? Sebab tak lulus sebab dia punya dokumen tak strong Cik Izzuddin. Apa yang tak strongnya? I gaji 3,000. Takkan tak lepas kot. Kesian Cikgu Kudin. Tapi hakikatnya pinjaman memang sepatutnya lambat sedikit. Kenapa? Sebab bank bukan sekadar nak melindungi duit mereka. Mereka juga sedang menilai sama ada peminjam benar-benar mampu membayar semula pinjaman itu. Contohnya berapa hutang dia yang sedia ada? Berapa komitmen bulanan? Kalau hilang kerja macam mana? Kalau pinjam sekarang akan membebankan ke? Tidak. Semua ini mengambil masa dan mereka juga terhad dengan undang-undang dan peraturan yang telah diletakkan dan syarat-syarat yang diletakkan ke atas bank. Dia tak boleh mudah-mudah je bagi pinjaman macam tu saja. Tetapi hari ini, yang kalau kita tengok pemberi hutang sekarang, terutama daripada syarikat fintech, fintech ni financial technology, ialah mereka semakin cepat luluskan pinjaman. Kerana makin cepat mereka luluskan pinjaman, maka semakin ramailah pelanggan mereka. Ini akan memberikan penilaian yang besar pada dalam buku akaun mereka. Bukti tentang perkembangan pasaran, potensi pendapatan di masa depan untuk meyakinkan pelabur untuk siri pelaburan seterusnya. Ataupun bahasa mudahnya, fintech ataupun syarikat-syarikat yang beri pinjaman ini yang rata-rata adalah syarikat teknologi yang baru nak berkembang dan dapatkan pelaburan, dia akan mempercepatkan, memudahkan pemberian pinjaman itu. Kenapa? Sebab dia nak tunjukkan dalam buku akaun dia ada ramai pelanggan. Sebab nanti dia nak minta pelaburan, siri pelaburan yang kedua, siri pelaburan yang ketiga dan sebagainya. Itu yang ada sampai syarikat-syarikat yang pemberi pinjaman ni, terutama di atas talian, menjadikan kelulusan dalam berapa minit sahaja sebagai bahan pemasaran utama dia. Ini mengubah psikologi pengguna. Dulu pinjam duit adalah keputusan besar. Sekali pinjam duit lah hanya satu lagi butang dalam telefon. Mari kita bayangkan seorang individu nama Ahmad. Awal bulan kereta rosak, pinjam RM1,000. Bulan depan gaji habis sebab bayar pinjaman. Tengah bulan duit tak cukup lagi, pinjam lagi RM800. Kemudian bil elektrik pula datang, pinjam lagi. Sedar-sedar Ahmad bukan lagi meminjam untuk menyelesaikan masalah, tetapi dia meminjam untuk membayar hutang lama. Ini yang dipanggil sebagai debt spiral atau perangkap hutang. Dan kita berbalik pada cerita Ahmad tadi yang memerlukan pinjaman segera untuk membayar hutang lama dan sebagainya. Ini adalah sebahagian daripada strategi pemasaran yang digunakan oleh peminjam wang belisin digital ni. YouTube, TikTok dan Instagram. Sebagai banyak iklan daripada syarikat pemberi pinjaman, wang belisin dan pelbagai platform digital lain menjanjikan kelulusan pantas, wang masuk hari yang sama dan permohonan dalam talian. Seolah-olah menggunakan keperluan dalam keadaan terdesak ini untuk menjual perkhidmatan mereka. Yalah, bila terdesak, tekan tu dapat pinjaman. Tapi yang bahayanya bukannya satu pinjaman je. Contohnya macam Ahmad tadi. Dia rasa perlu pakai duit, kereta rosak, dipinjam pinjaman. Yang bahaya bukan satu pinjaman. Dia jadi bahaya bila dia ada banyak pinjaman kecil daripada platform yang berbeza-beza. Setiap satu nampak kecil. Tapi bila digabungkan, ia boleh menghimpit kewangan seorang. Kenapa saya kata macam tu? Sebab setiap pinjaman ada kaedah faedah atau bunganya tersendiri. RM500 sini, RM700 di sana, RM1,000 situ. Masalah ni bukan RM500, RM700 je. Nilai tak tetap. Semua tu ada faedah dia tersendiri. Semua tu ada bayaran ataupun kos yang akan datang. Mana ada orang bagi pinjam kosong-kosong saja. Semasa kita buat kajian untuk video ni juga, saya terjumpa satu produk yang juga agak menarik perhatian lah. Namanya Earn Wage Access, iaitu akses gaji terkumpul. Konsepnya mudah. Ada syarikat yang dia tawarkan perkhidmatan ini kepada syarikat-syarikat lain yang mana kalau anda dah bekerja 15 hari, gaji hujung bulan anda adalah RM3,000, saya akan kata tak apa. Kalau anda nak ambil dulu separuh sebab anda gaji 5 hari, boleh. Maknanya dia earn wage access ni maksudnya akses gaji terkumpul. Tak boleh tunggu gaji hujung bulan. Kalau kerja 2 minggu, nak gaji 2 minggu pun boleh. Bunyinya macam membantu, bukan? Tapi kalau setiap bulan kita mengambil gaji lebih awal, apa yang berlaku di hujung bulan, gaji makin kecil. Dan ini mungkin lagi anda akan terpaksa lagi ambil gaji advance bulan depan. Walau buat masa sekarang, pinjaman ini nampak tidak bawa sebarang masalah pada peminjam atau skim ini tidak bawa sebarang masalah peminjam. Tapi jika ia tidak dipantau dengan betul, akses gaji terkumpul ini boleh menjadi satu pinjaman yang menyerupai konsep payday loan yang pernah menjadi isu besar di Amerika Syarikat. Produk sebegini mungkin berguna ketika kecemasan.
Tetapi tanpa kawal selia yang baik, ia juga boleh menggalakkan pergantungan kepada pendapatan masa depan yang ini adalah sangat-sangat bahaya. Dan ini bahagian yang paling menarik. Ramai tak tahu syarikat pemberi wang berlesen termasuk peminjam wang atas talian yang kita tengok online-online ni atau digital money lenders ni, dia bukan bawah Kementerian Kewangan. Dia pun bukan bawah Bank Negara. Mereka berada di bawah kelolaan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. KPKT. Kenapa? Sebab undang-undang yang mengawal mereka ni ialah Akta Pemberi Pinjam Wang 1951. Ya? Satu akta yang dibuat pada tahun 1951. Bayangkan ya, Malaysia pada tahun 1951. Mana ada internet, mana ada telefon pintar, tiada aplikasi dan tiada fintech. Tapi ialah Akta Pinjaman Wang ni pun dia dah ada update lah. Kemudian dan sebagainya sebab dia boleh buat benda tu sekarang. Cuma konteksnya masa tu pemberi pinjaman, peminjam wang ni ialah kedai fizikal di bandar. Sebab itulah pada asalnya akta ini diletak di bawah kementerian yang menjaga mereka, iaitu Kementerian Kerajaan Tempatan. Tetapi hari ini pinjaman dibuat secara digital rentas negeri, berentas platform dan dalam beberapa minit saja. Hakikatnya kredit hari ini bukan lagi isu lesen perniagaan. Ia adalah isu kestabilan kewangan negara, khususnya ekonomi domestik. Malaysia memerlukan satu kerangka baru yang sesuai dengan zaman digital. Bukan sekadar pindahkan fail dari satu kementerian ke kementerian lain, tetapi mengubah falsafah kawal selia itu sendiri. Kenapa kita rasakan perlu ada satu bentuk penyeimbangkan semula mengenai kerangka ini ialah kerana pertamanya, kredit digital memerlukan pengawasan yang berpusat, kalau tanya saya lah, ataupun kawalan pinjaman yang berpusat termasuk pinjaman-pinjaman jenis lain. Kalau bank berada di bawah Kementerian Kewangan dan Bank Negara Malaysia, kerana kesannya kepada ekonomi negara, maka kredit digital yang semakin besar juga wajar dipantau melalui lensa yang sama. Itu yang apa yang saya cuba maksudkan. Keduanya untuk tutup ruang regulatory arbitrage atau kelompongan kawal selia. Hari ini, bank, syarikat beli sekarang bayar kemudian atau BNPL dan pemberi pinjam wang boleh tertakluk kepada kerangka kawal selia yang berbeza walaupun semuanya menawarkan produk kredit kepada pengguna. Perbezaan ini boleh menyebabkan tahap perlindungan pengguna dan tahap penilaian kemampuan membayar menjadi tidak seragam. Misalnya, lebih mudah untuk syarikat BNPL atau Buy Now Pay Later bagi hutang berbanding bank misalnya. Bukanlah kita nak kata bahawa kedua-duanya patut diletakkan dalam akta yang sama. Sebab bank dan syarikat pinjaman adalah dua entiti berbeza. Tapi sekurang-kurangnya diletakkan dalam ruang lingkup atau dalam keadaan sistem kawal selia yang sama kerana kedua-duanya mempunyai kesan besar kepada ekonomi domestik dan tahap kesihatan ekonomi negara. Kita kalau boleh nak kurangkan jurang kelompongan sedia adil. Itu yang dimaksudkan sebagai regulatory arbitrage. Ketiga, lihat hutang ini sebagai isu kesihatan kewangan rakyat dan bukan sebagai produk kewangan semata-mata. KPKT secara tradisinya memberi tumpuan kepada pelesenan dan pematuhan di bawah Akta Pemberi Pinjam Wang. Tapi ekonomi digital memerlukan pengawasan terhadap perkara seperti penilaian kemampuan pembayar, risiko seorang mengambil terlalu banyak pinjaman daripada pelbagai platform, ketulusan kadar untungan, charge dan fee, penggunaan data pengguna, serta kesan keseluruhan terhadap kestabilan kewangan isi rumah. Dan keempat, kerajaan memerlukan data yang lebih lengkap. Hari ini kita tahu angka BNPL atau Buy Now Pay Later misalnya, tapi kita tidak mempunyai gambaran menyeluruh jumlah pinjaman diberikan oleh pemberi pinjam wang digital berlesen dan bagaimana ia berinteraksi dalam bentuk kredit lain. Tanpa data dasar awam yang dibuat dalam gelap. Dan mungkin data ni ada, tapi setakat pemahaman kami, ianya tidaklah begitu telus ataupun transparan untuk kajian dibuat oleh orang-orang akademik atau pakar ekonomi dari luar misalnya. Dari luar tu bukanlah kerajaan lah. Saya bukan nak kata semua pinjaman jahat. Ada orang memang perlukan lead untuk kecemasan. Masalahnya bila dibiasakan pinjaman itu sebagai sebahagian daripada belanjawan bulanan. Kalau setiap bulan kita meminjam untuk beri barang dapur, masalah sebenar bukanlah kekurangan pinjaman. Masalah sebenar ialah pendapatan tidak lagi mampu mengejar kos secara betul. Kalau anda benar-benar belum meminjam, bandingkan kadar keuntungan. Fahami semua charge. Baca syarat dan tanya diri sendiri. Kalau saya hilang kerja bulan depan, masih mampu bayar balik ke tidak? Kalau jawapannya tidak, mungkin itu bertanda pinjaman tersebut terlalu berisiko. Ya, jumlah 5 bilion hutang Buy Now Pay Later ni, BNPL ni bukan sekadar statistik. Ia adalah cerminan kepada keadaan ekonomi rakyat. Apabila rakyat mula menggunakan kredit Buy Now Pay Later ni untuk beli beras, bayar bil elektrik, ada yang bayar sewa rumah pun ada. Kita perlu bertanya soalan yang lebih besar. Adakah rakyat semakin malas mengurus kewangan? Atau sebenarnya gaji sudah tidak lagi mampu mengejar kos secara hidup?
Dalam masa yang sama, kerajaan juga perlu menerima hakikat bahawa landscape kredit Malaysia telah berubah. Sistem kawal selia dibina pada tahun 2001 mungkin tidak lagi mencukupi untuk mengawal aplikasi pinjaman yang beroperasi secara digital, pantas dan berskala nasional. Malaysia memerlukan satu kerangka kawal selia abad ke-21 yang menggabungkan pelindungan pengguna, inovasi kewangan dan kestabilan ekonomi. Jika tidak, kita mungkin akan terus melihat hutang berkembang dengan lebih pantas dari pendapatan rakyat. Takut-takut dalam kita sibuk mengejar angka-angka besar untuk laporan ekonomi, apa yang berlaku sebenarnya kita bukan sedang membela ekonomi yang lebih makmur, tapi kita sedang membela sebuah ekonomi yang bergantung pada hutang untuk terus hidup. Bayangkan ya, berapa banyak hutang yang kita ada dalam hidup. Seorang graduan universiti yang baru nak mula bekerja akan memerlukan kehidupan alam dewasanya, selalunya bermula dengan hutang belajar dan hutang kenderaan, yang kalau digabungkan, selak-selak berlepasi nilai RM100,000. Itu belum lagi nak beli rumah, nak kahwin atau nak mulakan perniagaan sendiri. Apa pandangan anda mengenai isu ini? Mengenai kemudahan mendapatkan kredit dan isu hutang peribadi pada masa kini. Tekan aplikasi shopping online je, boleh dapat hutang. Kongsikan pandangan anda di ruangan komen di bawah. Mungkin boleh juga kongsikan pengalaman peribadi anda dan pengajaran yang anda dapat untuk pedoman kita semua. Sebelum saya akhiri episod ini, izinkan saya minjam lirik lagu bahasa dusun yang berjudul 5,000 nyanyian Raida Gutap. 5,000 saya tidak gentar, tapi janganlah engkau menyesal. Lepas kahwin tiada beli beras, mau-mau minta bantu-bantuan. Mana tahan kahwin anak cigu. 5,000 2 ekor kerabau, belanja dapur belum dikira lagi. Mau-mau sampai 10,000. Itu dia penangan hutang yang senang dapat. Aku ni boleh geng dengan Nur Zahid ni nampak banyak. Baik, sehingga kita berjumpa lagi. Tinggalkan apa pandangan anda tentang macam saya sebut tadi tentang hutang peribadi dan juga buy now pay later dan tak mudahnya untuk abang hutang sah. Tinggalkan di ruangan komen.